izin. Saya murid tahun 2 di SJKC Kim Seng, Pulau Pinang. Saya ingin mencari luas permukaan melengkung mangkok ini. Saya gunakan tali untuk melilit permukaan melengkung mangkok ini. Sekarang saya tanggalkan tali ini. Sapukan pada kertas. Saya lekatkan tali dalam bentuk bulatan. Luas bulatan ini ialah luas permukaan melengkung mangkok ini. Sekarang, saya akan mengira bilangan kotak untuk luas bulatan ini.
jumlah ialah 833 kota. Jadi luas permukaan melengkung Mangkok ini ialah 833 unit kota.